Menteri Lembaga Hasil Dalam Negeri uh, Bertimbang rasa Untuk kembalikan Bayaran cukai lebihan Oleh syarikat-syarikat Khususnya SME Yang membayar lebih cukai Untuk tahun taksiran masing-masing Bersama dengan saya adalah Encik Chong Wei Fung saya akan berikan salinan kepada semua pemberita yang menguruskan sebuah syarikat SME Beliau telah diutang Kalau kita boleh gunakan diutang Wang sendiri sejak 2020 uh, Yang saya edarkan ialah jumlah sebanyak 108 ribu Tapi bila dia semak jumlah masa kini Adalah sebenarnya sebanyak 115 ribu 108 115,000 serupalah. So beliau telah diutang oleh LHDN sebanyak 115,000 yang dia bayar cukai sebaya secara lebihan sejak tahun 2020. Nah daripada jumlah ini 112,000 untuk lima tahun kebelakangan ni beliau hanya dibayar balik oleh LHDN sebanyak rm ringgit lebih saja. Saya harap LHDN boleh faham. Ini wang lebihan bayaran cukai adalah wang sendiri syarikat Inci Chong. Ini bukan wang kerajaan. Ini bukan wang income tax. Ini adalah wang Inci Chong. Dan tak boleh lengah-lengahkan pembayaran balik kepada syarikat ini. Kalau secara individu, untuk individu tak ada masalah. 30 hari dia akan bayar balik. Tapi syarikat mereka lambakan. Sebab kes ini 5 tahun. RM115,000 ringgit utang hanya bayar dalam 5 tahun ini wang sendiri dia RM4,000. Sekiranya Encik Chong nak ambil tindakan undang-undang, beliau boleh buat demikian. Beliau boleh saman dan tentu akan menang kerana LHDN tidak hak untuk menahan wang Encik Chong kerana ini ada wang dia. Pasti akan menang. Tetapi siapa berani saman sama LHDN? So inilah yang jadi masalah. Kita harap LHDN boleh bertimbang rasa pulangkan wang ini. Kerana ini bukan satu jumlah besar. Seratus 15,000 ringgit saja. 5 tahun sudah tahan. Dan dia sebagai seorang pengusaha SME. Beliau kekurangan dana. Beliau perlukan wang ini untuk pusingan dana syarikatnya. Untuk bayar bonus pekerja pekerja dia. Dan keadaan sedemikian saya rasa menyukarkan, menyulikan perniagaannya. So kita harap LHDN tolonglah bayar balik dengan segera RM115,000 ini yang telah pun ditahan lebih 5 tahun. Uh, saya akan iadarkan uh, semua dokumen-dokumen uh, yang relevan. Ada apa-apa soalan tak? Nanti saya akan cakap dalam bahasa Cina selepas ini. Tapi ada apa-apa soalan tentang perkara ini. Kerana ini bukan dia satu orang. Ada ramai yang terjejas. Ada ramai yang menghadapi masalah tersebut. Kita harap perkara ini boleh diselesaikan dengan segera. Ya. Itu sebab kita ada bagi itu dokumen. Beliau telah buat aduan banyak kali. Dan yang kali terakhir yang saya ada sini ialah pada 17 Mei 2025 tapi selama 5 tahun beliau buat aduan. Dia hanya dapat balik RM4000 saja. Dan masih hutang RM115000. So Singapura dia buat aduan banyak kali, tak ada apa-apa hasil. Itu sebab beliau cari sama saya lah. Nah saya pun uh, cuba tolong. Dan uh, kita harap LHDN cepatlah bayar balik wang RM108000. Takkan LHDN tak ada RM108000 ah 115 ribu. Ini ini wang kecil saja. Ah, mereka kutip 300 bilion ringgit setiap tahun. Takkan tak mampu bagi balik 108 ribu, ah uh, 115 ribu. So ini adalah sesuatu yang saya rasa tidak adil lah. ah, kepada pembayar cukai yang ikut undang-undang bayar cukai, tapi tak mau bayar balik. Dan lagi satu masalah tak boleh kontra tahun depan juga. So saya harap cepat-cepat balik balik lah. Tak ada. Ada alasan? Ha? Tak ada. Kecuali cakap tak ada wang. So itu saya rasa suka untuk diterima lah. LHGN tak ada wang suka untuk diterima. So tak ada alasan bernas yang diberikan kecuali sebut tak ada wang. Ada apa, apa soalan lagi? Kalau tidak saya hendak uh, Kepada Encik Chong tak ada Kalau tidak saya hendak tambah oh, Terima kasih itu mengalu-alukan saudara Tengkok Wai Yang juga datang Saya nak sebut sikit tentang PRN Sabah Di mana saya harap Perdana Menteri dengar suara Pengundi Sabah Yang buat keputusan Mendengar Err uh, keputusan mereka dan ambil ikhtibar. Khususnya tentang masalah SST. Satu ialah SST sebanyak 6% yang dikenakan ke atas bayaran ataupun wang tuition yang melebihi RM60,000. Di mana SST sebanyak 6% dikenakan. Uh, ini menimbulkan banyak perasaan tidak puas hati. Kerana ada di kalangan ibu bapa menyatakan kerana sistem pendidikan mereka rasa didiskriminasi dan tak ada tempat itu sebab mereka pergilah ke institusi pendidikan swasta. Tak ada pilihan. Tapi bila pergi ke institusi pendidikan swasta ini sekebanyakan N40 lah. Mereka pula tiba-tiba dikenakan 6% SST. Nah, kalau RM10,000 setahun. Bermakna kena bayar berapa? RM4,800. Kalau RM150,000 setahun, kena bayar RM9,000. So, saya rasa ini dianggap sebagai tidak adil kerana cukai ini adalah cukai ke atas masa depan anak-anak kita. Janganlah kenakan cukai ke atas masa depan ada anak kita. Please don't tax the future of our children. So saya harap kami di sini harap SST harus dikaji semula. Kerana kita harus dengar suara rakyat. Dan sekali dan lagi pun tentang SST 8% ke atas sewa ha, kepada uh, apa ini pengusaha yang mempunyai hasil lebih 1 juta ringgit. Ini pun harus dikaji semula. Kerana ada banyak aduan termasuk Encik Chong sendiri dia pun hadapi masalah serupa. Kerana kalau 8% ini dikenakan daripada 0% jadi 8% bermakna kena bayar setiap tahun lebih satu bulan punya sewa. Ini satu yang tidak adil kepada syarikat-syarikat atau pengusaha SME kerana sekarang bisnes sukar. Susah untuk buat bisnes. Ha? bisnes tak begitu baik seperti yang diwawakan dan tambahan satu bulan sewa ini amat membebankan. Saya harap ini pun harus digaji semula. Dengar suara pengundi rakyat Sabah. Dan selain itu e-invoicing, itu pun jadi satu perkara yang tidak puas hati di kalangan rakyat. Bukan saja di Sabah tapi di seluruh negara. Kaji semula itu e-invoicing. Saya harap Perdana Menteri, tolonglah dengar suara rakyat Sabah. Jangan-jangan Nanti suara rakyat Malaysia timbul, ha, ini akan jadi lagi susah untuk kita semua. So, sebagai penyokong kerajaan, kita sampaikan mesej ini. Mesej yang serius daripada rakyat, hen, haruslah diambil secara serius oleh Perdana Menteri. Bukan orang lain. Perdana Menteri sebagai Menteri Kewangan. Kita jangan ambil ringan. Kita jangan pandang ringan suara rakyat. Ada apa-apa soalan? Anything tinggal add. Ya. Uh, ada apa-apa uh, pandangan? Tak, kalau tak ada, saya cakap sikit dalam bahasa Mandarin lah, Tentang perkara ini. Ni cakap ni siah. Cakap cuman ni. Dia nak ke. Dia 呃，音乐学院，OK，So，、okay? 呃，我从二零一六年开始坚持经营这个生意，OK，一直到二零二零年都没有问题，但是二零二零年开始我就没有再收到这个呃我们多付的税务退款，OK，、But、那个时候我想着可能是因为 MCO，所、so、以我也没有去追究，OK，但是久而久之，二零二一、二零二二、二零二三都没有看到有退款，我就开始有一点呃感觉到不对劲了。 所以我就呃开始去到这个 LSDN 下拉，呃咨询，说他们说我没有做这个 application，所以我就当场做了 application，以满怀呃期待的等待着，但是得到的是一次又一次的失望。OK，说期间我也到网易的 LSDN 去呃呃寻求协助，但是都总是被挡在开什么 service 而已，他们不让我。 呃，去见更高层去商讨这件事情，所、so, 以一直到呃今年的三月，我有收到一笔退款，呃，只有四千多块，所、so, 以我要求退款一一百一十二千，但是我只拿到四千多块，那我是感到很不满意的，所、so, 以我也有在向 L C N 去咨询，但是得到的答案就是，呃，这个就是安排给你退款，呃，没有多余的，呃，你要再等待。 那么在机缘巧合之下，我就看到呃 YB 林冠英的新闻，呃有帮忙呃中小型企业呃处理这些问题，所以我就抱着试试的心态，呃联络了他的服务中心，结果就被安排了来到国会进行今天这个记者会。谢谢。有啥问题吗？大概有。OK 啦。 呃，i n 呢？呃，uh, uh, 我在这边希望首相可以听取沙巴选民、沙巴人民在上一届沙巴州选举呃、uh, 的声音，就是他们要求政府要做得更好，尤其在这一方面，呃、uh,，那个 s s c 的税收应该检讨一下，好像在、uh, 在这些呃、uh, 教育费啊，你若如果一年超过六万块。 要交六八千的这个 S S D 啊，这个如果你超过六六万块，原来讲八万块，你不是那个两万块征收哦，就整个八万块哦。所以啊，你超过六万块就没有事，可是你超过六万块，你整个八万块你就要交六八千，所以这个对他们是一个负担，很重的负担，好像八万块一年你就要交四千八百块。 好像一百五十千一年，你要交九千块，所以这个是很很很重了、啊。所以对这些呃呃，可以说 M40 的家庭来讲，有可能他们给桃腰包硬硬可以交出来，但是他们很不满，因为这个算是啊，在呃可以说呃加税收在我们孩子的未来，这个不应该发生的。 是希望能够减到，还有加上那个 SSD，呃，爸爸现在呃我们的呃呃租金，啊，就是基本上一年多还一个月，这个我我们在国会讲很多次，但是呃那时候首相不接受，啊，现在不接受是为事，现在人民不接受就比较严重了咯，所以希望他可以听，不然的话我们担心啊会有更。 强硬的反应啊，来自老百姓啊，包括电子发票也必须要检讨。呃，我们认为说，如果是以民为本的政府，我们应该敏感一点。如果一个一些步骤真的是不被人民接受的话，成为以民为本的政府，检讨没有错的。就希望首相可以多多三次，谢谢。对。 嗯，uh, 你可以作证啊！我常常提出来这些这些课题了，提到很多次了。Uh, 很失望的没有了，所以现在尽管啊，uh, 我讲话有可能没有这样够力啊，但是人民讲话会比较够力哦。所以这个我们已经呃提出来，但是尽管他没有听，现在是老百姓在沙坝已经反映出来，希望。 这一次他可以认真的考虑，多多三次，谢谢。OK，好，Thank you。Okay,